Hello and Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so bagi chapter 2 is about capacitors and dielectric. Capacitors and dielectrics. Okay, so di mana dielectrics adalah material yang memenuhi antara plates of the capacitors. Okay, jadi kita akan berkenalan dahulu dengan definitions of capacitance. Itu yang pertama. Okay, so kita akan tengok apakah itu capacitance. Okay, di mana simbol ni adalah C. Okay, dan yang kedua kita akan belajar menggunakan equation of capacitance. Okay, di mana equation C adalah bersamaan charge per voltage V. Okay, kemudian kita akan keluarkan equation bagi capacitance in series dan capacitance in parallel. So, dia ada dua combinations of capacitors. Okay, so bagi combination tersebut, kita akan derive dan menggunakan equation of effective capacitance. Okay, effective capacitance adalah quantity total of capacitance. Okay, di mana simbol bagi effective capacitance adalah CEFF. Okay, so bagi effective capacitance, so kita akan tengok pada dua jenis combination. Yang mana combination yang pertama adalah capacitors in series. Okay, dan yang kedua adalah capacitors in parallel combination. Okay, di mana series adalah maksudnya selari. Okay, dan bersebelahan, parallel maksudnya selari. Okay, dan kemudian bagi section yang seterusnya, kita akan belajar menggunakan equation of energy stored in the capacitor. Okay, so bagi equation tersebut, kita akan tengok derivation dan equation. Okay, equation bagi energy iaitu U. Okay, so energy stored in the capacitor is given as half darab dengan capacitance darab dengan voltage square. Okay, juga half charge darab dengan voltage. Okay, dan juga half Q square bahagi dengan capacitance. Okay, so ada tiga equation bagi energy stored. Okay, so kita akan look one by one. Okay, jadi sebelum kita berkenalan dengan kuantiti capacitance, so eloklah kalau kita tengok dahulu apakah itu sebenarnya kapasitor. So ini adalah gambar rajah bagi device kapasitor. Okay, so di mana kapasitor ni adalah satu device yang mampu untuk store electric charge. Bermaksud setiap satu charge ini, setiap satu kapasitor ni mampu untuk store electric charge. Okay, ataupun electric potential energy. Okay, so dia mengandungi dua conducting plates. So, kalau saya zoom in salah satu kapasitor tersebut, saya ambil kapasitor ini. Okay, kalau kita zoom in, dia ada dua conducting plate. Okay, so ini adalah plate satu. Okay, dan ini adalah plate yang kedua. Okay, so plate satu ni adalah bagi kaki kapasitor yang pertama. Okay, kaki yang lebih panjang itu adalah anode. So, ini adalah kaki anode. So, di mana plates ni akan membawa positive charge. Okay, so positive charge akan memberi higher potential. So, positive V. Okay, bagi kaki yang lebih pendek pada kapasitor, dinamakan cathode. So, kaki cathode akan mempunyai negative charge. Okay, yang mana akan ada lower in potential. So, ini adalah susunan dalam rajah kapasitor. Okay, jadi disebabkan pada plates ada charge dan mempunyai potensi yang berbeza, so dia akan menghasilkan electric field. Okay, so electric field terhasil antara plates of the capacitors. Okay, dan electric field inilah adalah the form that carries the electrical charge. Okay, sebabkan kapasitor is function untuk storing the charge. Okay, so macam mana dia store charge adalah dalam bentuk electric field. So, this is key. Electric field. Okay,
Jadi ada beberapa bentuk kapasitor. Okay, yang pertama adalah bentuk dalam silinder. Ini adalah gambar rajah silinder. So dia juga boleh bentuk seperti sphere, spherical. Okay, so gambar rajah kedua dan keempat ni adalah spherical ataupun parallel plate. Okay, gambar rajah yang ketiga. Okay, jadi bergantung kepada it doesn't matter of the shape. Okay, so tapi yang penting adalah nilai kapasitans dia. Okay, nilai kapasitans bagi kapasitor. Okay, dan simbol bagi kapasitor adalah simbol seperti bateri tetapi mempunyai kaki yang sama panjang. Okay, simbol bagi kapasitor. Okay, iaitu seperti bateri tetapi kaki kiri dan kanan dia adalah sama panjang. Yang menggambarkan plate satu dan plate yang kedua. Okay, so ini adalah simbol bagi kapasitor. So, kat mana fungsi kapasitor? Kat mana kita menggunakan kapasitor? Okay, so kapasitor ni digunakan pada banyak electrical appliances. Okay, sebagai contoh, kalau kita tengok pada battery phone. Okay, so phone battery juga menggunakan konsep kapasitor. Sebab tu kalau kita unplug phone daripada power supply, kita masih still boleh gunakan phone tersebut. Okay, sebabkan the function kapasitor yang storing the charge dalam bentuk aliran current. Okay, juga kalau tengok pada photo flash, okay, photo flash unit, okay, so di mana flash kamera. So flash kamera juga berfungsi dengan cara ada kapasitor yang storing very large amount of energy. Yang mana energy ni akan trigger dan dia akan releasekan light, iaitu flash bila kita tekan switch dia. Okay. So banyak lagi lah aplikasi kapasitor dalam kehidupan seharian dalam electrical appliances. Okay, jadi kita akan tengok pula bagi learning outcome yang pertama iaitu capacitance. Okay, so apakah itu capacitance? Okay, jadi capacitance adalah ratio antara charge dan V. V adalah voltage. Okay, so saya akan buat sebagai subtopik chapter 2. Perkara yang pertama, okay, iaitu capacitance. Okay, so point yang pertama adalah definition. So apakah itu capacitance? So capacitance adalah ratio of charge, okay, of the charge on the plate. Okay, charge tersebut berada pada plate. So on either plate. Okay, plate positive or plate negative. Okay, so ratio antara apa dengan apa? Antara charge dengan potential difference between the plate. Okay, sebabkan plate ni mempunyai different potential, electric potential. Okay, so kalau kita tulis secara mathematically, okay, di mana capacitance is simbol bagi C, okay, charge adalah Q, so charge Q ni adalah charge pada plates. Okay, so ini adalah charge Q pada plates. Okay, either plate. Okay, bahagi dengan potential difference between the plates. So, positive voltage and the negative voltage. Okay, so iaitu V. Okay, dan dia adalah satu kuantiti yang tidak mempunyai arah. So, dia adalah satu skala kuantiti. Okay, hanya ada satu nilai magnitude. Okay, manakala unit, okay, unit bagi capacitance, kita boleh tengok daripada equation. Okay, equation dia is Q per voltage. So, bermaksud Q is coulomb. V voltage is volt. Okay, so volt is power of -1. Okay, ataupun kita boleh keluarkan dia sebagai satu unit yang baru iaitu farad. Okay, farad ataupun simbol dia adalah F. Okay, jadi kapasitor di sini sebabkan dia adalah satu skala kuantiti, dia akan sentiasa memberi positive value. Okay, positive value. Okay, jadi ini adalah pengenalan bagi kapasitor. So, di mana kalau kita tengok pada equation,
Q per voltage, bermaksud kalau kita increasekan voltage ataupun increasekan charge pada plates, apa yang berlaku, capacitance akan turut sama increase. Okay, bermaksud kapasitor tersebut boleh storing more charges. Okay, ataupun kalau kita tinggikan voltage antara plates, apa yang berlaku adalah capacitance is decreasing. Bermaksud kapasitor tersebut akan storing less of the charge. Okay, so kat sini kita akan tengok kemudian kaitan antara C, Q dengan V. Apabila salah satu kuantiti tu adalah constant. It's either kapasitor yang constant, Q and V is proportional. Yang kedua, charge is constant, C and the voltage is inversely proportional, ataupun voltage is constant. So capacitance and the charge is proportional. So ada 3 situasi dekat situ. Okay, so next kita akan masuk kepada subtopik yang kedua, di mana kita akan belajar menggunakan equation effective capacitance. Okay, kita akan tengok pada konsep series dan parallel. Okay, so bagi konsep combination of series and parallel, okay, saya akan lukiskan dalam table. Okay, saya akan pecahkan kepada 2. Okay. Okay, so let's draw a table. Okay, saya akan try draw manually. Gunakan pen. Okay, kita akan pecahkan kepada 2 kolom. Okay, kolom yang pertama adalah in series. Okay, kolom yang kedua adalah parallel. Okay, so apa yang kita akan tengok konsep ni adalah kombinasi kapasitor. So kita akan letakkan satu simple circuit, okay, di mana simple circuit tersebut mengandungi 3 kapasitor. Okay, so kita boleh buat 3 ataupun 2 kapasitor. So doesn't matter. Okay, so kita tengok dahulu bagi kapasitor in series. So sama-sama kita lukiskan, okay, di mana kita ada 3 kapasitor. So labelkan, ini adalah kapasitor 1. Okay, in series maksudnya bersebelahan dengan kapasitor yang kedua. Okay, dan C2 bersebelahan dengan kapasitor yang ketiga. Okay, dan combination series ni kita akan sambungan kepada satu DC circuit. Okay, iaitu contoh seperti bateri. Okay, so bateri itu sebab kita labelkan sebagai voltage V. Okay, so ni adalah sumber kepada energi yang akan mengalir pada kapasitor 1, 2 dengan 3. Okay, so perkara yang pertama kita akan tengok pada kombinasi of series kapasitor adalah nilai charge. Okay, so nilai charge adalah charge dalam bentuk elektron. So di mana bateri tersebut akan mengalirkan electrical charge daripada negatif kepada positif. Tetapi aliran current adalah daripada positif masuk kepada negatif. Okay, jadi kalau kita labelkan this is positive, this is negative, arah aliran current adalah in opposite direction kepada arah aliran electrical charge. Okay, so saya gunakan 2 color yang berbeza. Dia menunjukkan arah E dengan arah current yang opposite in direction. Okay, jadi current goes in clockwise direction dan electron ataupun electrical charge goes in anti-clockwise direction. Okay, jadi kalau kita tengok kat sini, di mana kalau nilai current tersebut adalah sebagai contoh adalah nilai dia 2 ampere. Okay, bermaksud akan ada certain amount of charge yang dibawa daripada negatif melalui kapasitor dan balik semula kepada positif sebanyak 2 ampere. Okay, jadi amount ini adalah amount charge yang dirasai oleh setiap satu kapasitor. Okay, bermaksud kapasitor 1 akan dapat 2 ampere ataupun charge yang sama amount dengan kapasitor kedua. Okay, dan kapasitor 2 juga akan mendapat amount yang sama dengan kapasitor yang ketiga. So maksudnya amount of charge bagi C1, C2 dan C3 adalah sama. Saya suka ibaratkan seperti passing bola. Bayangkan electrical charge tu sebagai bola. Jadi bola tu awak nak paskan daripada kapasitor 3 kepada kapasitor 2. Okay, jadi awak akan paskan sebanyak mana yang awak dapat bola tu, awak paskan kepada kapasitor yang kedua. So, kapasitor yang kedua akan dapat bola amount yang sama dengan kapasitor yang ketiga. Okay, dan kapasitor yang kedua ni akan
paskan bola amount yang sama kepada kapasitor 1. Okey, jadi kapasitor 1 akan dapat amount bola yang sama oleh kapasitor 2, dan juga sama dengan kapasitor 3. So, kapasitor 1, 2 dan 3, tiga-tiga dapat charge yang sama. Analogi seperti jumlah bola yang sama. Okay, so kita boleh keluarkan konsep yang pertama is charge. Okay, so charge simbol dia adalah Q. Okay, jadi Q1 adalah sama dengan Q2. Sama dengan Q3. Jadi amount of charge ni adalah bergantung kepada total charge yang disupply oleh bateri. Jadi kalau pada asalnya bateri ni supply 20 charge. Okay, jadi dia akan paskan 20 charge tu kepada C3, okay, dan paskan kepada C2 dan paskan kepada C1. Okay, jadi maksudnya charge-charge tersebut bergantung kepada charge akhir iaitu oleh bateri. So itu adalah Q total. Q total adalah pada bateri iaitu sumber charge dia. Okay, so itu adalah konsep yang pertama. Okay, so konsep yang kedua kita akan keluarkan adalah voltage. Okay, voltage. Okay, bagi voltage, apa yang berlaku? Kita akan tengok di mana keupayaan ataupun voltage bagi C1, C2, C3 adalah tidak sama. Okay, so kalau saya labelkan antara plates and the plates, so ini adalah keupayaan yang pertama. Okay, so kita labelkan sama-sama. So, ini adalah plate 1, ini adalah plate yang kedua bagi kapasitor 1. So, antara mereka ini adalah V1. Okay, maksudnya potential yang pertama. Antara plate yang kedua, okay, juga adalah potensi yang kedua, V2. Okay, dan plate yang ketiga, bagi kapasitor yang ketiga, adalah V3. Okay, so sebagai contoh, kalau bateri tersebut mempunyai potensi 12 volt, okay, iaitu bateri, katakan dia supply 12 volt. Okay, bermaksud 12 volt ini adalah nilai potensi untuk keseluruhan voltage V1 tambah V2 tambah V3. Maksudnya 12 volt antara bateri, okay, sini dengan sini, sini adalah 12 volt, okay, adalah nilai yang sama dengan total voltage bagi kapasitor 1 daripada hujung sampai kapasitor yang ketiga. Okay, so ini adalah 12 volt. So, ini adalah 12 volt. Okay, bermaksud nilai total voltage, okay, bagi ketiga-tiga kapasitor adalah hasil tambah V1 tambah V2 tambah V3. Okay, itu adalah konsep bagi voltage bagi series kapasitor. Okay, so kalau kita tambahkan V1 tambah V2 tambah V3, nilai hasil tambah voltage tersebut adalah sama dengan total voltage oleh bateri. Okay, sebagai contoh ni 12. So, hasil tambah C1, C2 dan C3 adalah 12. Bermaksud setiap satu potensi V1 ni akan lebih kecil nilai daripada 12. V2 juga lebih kecil daripada 12. V3 juga lebih kecil nilai daripada 12. Okay. Jadi, kalau kita nak cari setiap satu nilai V tersebut, kita boleh menggunakan equation. Okay, so dia balik pada equation. C adalah Q per voltage. So, kita susun atau V sebagai subjek. Okay, jadi kita boleh keluarkan V sebagai Q per C. So, bagi V1, nilai dia adalah charge 1 per kapasitor 1. Okay, bagi V2, sama juga charge 2 bahagi C2. Dan V3 juga charge 3 bahagi C3. Okay, samakan dengan V total. Okay, V total juga adalah total charge bahagi dengan C total. So, C total kat sini, kita gunakan simbol yang baru, iaitu C effective. EFF stand for effective. Okay, dan kita tahu di mana charge bagi series kapasitor Q1, Q2 dan Q3 adalah sama nilai. Okay, so kita boleh factorizekan mereka. Okay, jadikan dia sebagai Q total. Okay, so keluarkan Q1, Q2 dan Q3 sebagai Q total. Sebabkan charge mereka adalah sama. Okay, kita jadikan dia sebagai Q total. Okay, so factorize 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3. Okay, bersamaan Q total bahagi dengan C effective. And then you notice that the left hand side and the right hand side, kita boleh cancel out the total charge. Okay, so maksudnya kita leave out dengan equation bagi effective capacitance. So, kita keluarkan 1 per C effective sebagai subjek utama.
Okay, saya ubah saja kedudukan kiri dan kanan. So 1/C efektif sebab ni adalah ratio dia dah jadi 1 sebab dah cancelkan Q total. So jadi 1/C1 plus 1/C2 plus 1/C3. Okay, so ini adalah equation bagi effective capacitance. Okay, so kita dah keluarkan konsep bagi charge, konsep bagi voltage dan yang terakhir konsep bagi effective capacitance. Okay, so now kita akan buat yang sama untuk kombinasi yang kedua, iaitu parallel capacitors. Okay, so bagi parallel capacitor, so sama-sama kita lukiskan kombinasi parallel capacitor. So sekarang saya letakkan, for let's say the battery is here. Okay, so kita akan letakkan kapasitor 1 di sini, labelkan C1. Okay, kapasitor yang kedua adalah secara parallel dengan C1, labelkan C2. Okay, dan kapasitor yang ketiga labelkan sebagai C3. Okay. So, ini adalah bateri. Okay, bateri kita labelkan sebagai V. Okay, so kita akan keluarkan konsep bagi charge. Okay, so konsep yang pertama bagi charge, okay, kita kena faham di mana apabila bateri supply the current across the circuit, okay, elektron juga akan mengalir in opposite direction to the current. So, this is positive, this is negative. Okay, jadi kalau arah aliran current adalah dalam kes ini is in clockwise direction. Okay, from positive to negative. So, akan ada charge iaitu electrical charge yang bergerak in opposite direction to the current. So, ni adalah E. Maksudnya E akan bergerak secara anti-clockwise, opposite dengan current. Jadi apa yang berlaku adalah bila mana current tersebut mengalir daripada positive voltage, dia akan berjumpa dengan junction. Ini adalah namanya junction. Okay, so kat sini dalam kes ni kita ada 1 junction, 2 junction, 3 junction, 4 junction. So maksudnya current ni perlu jumpa dengan 4 junction sebelum masuk semula kepada negative potential dia. Okay, so disebabkan dia berjumpa dengan junction, berbanding dengan kes bagi series, current tersebut tidak berjumpa langsung dengan junction. Jadi current tersebut perlu dipecahkan. Dia akan pecahkan nilai current dia pada junction-junction tersebut. So katakan dia jumpa junction 1. So katakan current yang dibawa adalah sebanyak 4. Contoh, nilai current dia adalah katakan 4 ampere. Okay, jadi bila dia berjumpa dengan junction, iaitu persimpangan, okay, jadi dia perlu pecahkan current 4. Okay, katakan simpang 1 didapat 3 ampere current. So simpang yang kedua mestilah dapat 1 sebab 1 tambah 3 adalah 4. Jadi dia perlu pecahkan dan bahagikan nilai current dia pada junction-junction tersebut. So oleh sebab tu, kita tahu di mana nilai charge tidak akan sama. Maksudnya kapasitor 1, kapasitor 2, kapasitor yang ketiga tidak akan dapat amount charge yang sama disebabkan pecahan current bila berjumpa dengan junction-junction dia. Okay, jadi kita tak bolehlah katakan charge untuk parallel capacitor adalah sama nilai. So, kita perlu gunakan konsep hasil tambah. Okay, berbanding untuk series, voltage yang hasil tambah V. Tetapi bagi charge, dia adalah hasil tambah. Okay, so kita akan tambahkan Q1 dengan Q2 dan juga Q yang ketiga. Okay. So katakan bateri asal mempunyai 4 ampere current. So C1, C2, C3 tidak akan dapat 4 setiap satu. Dia akan mungkin dapat less than 4. C2 juga akan dapat less than 4. C3 juga akan dapat less than 4 ampere. Bermaksud amount of charge C1, C2 dan C3 berbeza-beza bergantung kepada nilai kapasitans dia. Jadi hasil tambah Q1, charge 2, charge yang ketiga, itulah nilai total charge yang disupply oleh bateri, iaitu Q total. Okay, so ini adalah konsep bagi charge. Okay, so kita boleh keluarkan konsep di mana bagi voltage pula adalah nilai yang sama bagi setiap satu kapasitor. Sebab apa? Sebab
katakan voltage bagi power supply iaitu bateri adalah 12 voltan. Okay, jadi antara potensi negatif and positif bagi bateri, so ini adalah 12 volt. Okay, so kapasitor juga C1, nilai antara potensi plates of kapasitor juga adalah 12 volt. Okay, kapasitor dia yang kedua juga, antara potensi plates dia adalah juga 12 volt. Okay, dan C3 juga, antara potensi dia juga adalah 12 volt. Okay, so potensi bagi setiap satu kapasitor C1, C2 dan C3 adalah sama nilai dengan potensi bagi kapasitor sebab susunan dia secara paralel. Okay, so kita boleh keluarkan konsep bagi voltage. Okay, di mana voltage adalah sama bagi setiap satu kapasitor. Okay, so V1 sama nilai dengan V2 sama nilai dengan V3. Dan nilai mereka adalah sama dengan nilai voltage total oleh bateri. Okay, jadi kita boleh keluarkan equation seterusnya adalah bagi effective capacitance. So untuk itu kita akan gunakan balik daripada konsep charge. Okay, so di mana Q1 plus Q2 plus Q3 is equal to Q total. So daripada equation Q adalah CV. Okay, so Q1 adalah C1 V1. So Q2 adalah plus C2 V2 dan Q3 adalah C3 V3. So sekarang apa yang kita sedang buat adalah kita nak keluarkan equation bagi effective capacitance bagi parallel combination. Okay, Q total adalah C total. Now the symbol is C effective darab dengan V total. Okay, dan didapati voltage V1, V2 dan V3 adalah sama nilai. Jadi kita boleh factorize dia keluar. Okay, so jadikan dia sebagai V total. Okay, factorize V total. So V1 ni sebagai V total, V2 juga adalah V total, V3 adalah V total. Okay, sebab amount potensi yang sama. So samakan dia dengan V total. So factorize C1 plus C2 plus C3 equal with C effective darab dengan V total. And then notice kiri dan kanan boleh cancel out the V total. Okay, jadi kita dah keluarkan equation bagi C effective, jadikan dia sebagai subjek. So C effective adalah hasil tambah C1 plus C2 plus C3. Okay, so ini adalah konsep yang penting bagi combination of capacitors in series and in parallel circuit.